Bekalan stok darah bagi semua jenis kumpulan darah di Hospital Sultanah Bahiyah Al-Ustar dijangka berkurangan terutamanya menjelang cuti perayaan hujung bulan ini. Ketua Perkhidmatan Transfusi HSB Al-Ustar, Dr. Nadia Abdul Kadir berkata, pada ketika ini bekalan darah jenis A semakin berkurangan dan tidak mencukupi bagi menampung keperluan pesakit. Alhamdulillah, stok darah di paras yang selamat. Namun begitu, kami menjangkakan stok darah dalam cuti perayaan pada hujung bulan ini dijangka menurun sedikit. Sekarang ni kita jangkakan semua darah, kumpulan darah akan turun. Namun begitu, penderma-penderma kumpulan A digalakkan untuk tampil kerana berlaku sedikit pengurangan dari segi stok darah A disebabkan pesakit yang kemasukan pesakit kumpulan darah A ke wad-wadlah pada masa ini. Dr. Nadia ditemui ketika Majlis Kempen Derma Darah sempena sambutan Hari Penderma Darah Sedunia di hospital berkenaan.